Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya muallimal hikmah, allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nusina. Ya Allah, kurniakan kepada kami semua hakikat ikhlas dalam setiap niat, ucapan dan perbuatan kami hanya semata-mata kerana Engkau jua, ya Allah. Tidak ada yang lain, tidak ada kerana yang lain. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Selamat bercuti berhari Minggu kepada semua pada pagi ini. Ya, pertama-tama saya nak ucapkan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita ceria-ceria selalu pada pagi ini. Kita ambil masa dalam 20 minit insyaAllah untuk sama-sama kita mendengarkan bicara pagi, ya, muhasabah diri. Disebut dalam tafsir Al-Qayyim, fal insanu min haitsu huwa 'arin an kulli khairin min al-'ilmi an-nafi' wal 'amali salih. Ya, bicara kita pada pagi ini ialah terkait dengan ilmu yang manfaat. Kenapa saya memilih perkara ini? Kerana saya kesian. Kita kesian melihat sebahagian besar umat Islam, ya, terkadang-kadang, ya, bagus satu segi mereka rajin hadir majlis ilmu, rajin hadir ke masjid surau, hadir menonton YouTube dan seumpamanya. Ya, tetapi terkadang-kadang mereka terlepas pandang, mereka tidak sedar, ya, adakah mereka itu sedang mendapatkan ilmu yang manfaat? Ya, adakah mereka benar-benar menghasilkan ilmu yang manfaat ataupun bagaimana? Maka menjadi suatu tanggungjawab bagi saya yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, sedikit pengalaman dalam menuntut ilmu, bergaul dengan para masyayikh, para syekh-syekh, para habaib, bermula di pondok Pasir Tumbuh lagi, ya, di universiti, kemudian sambung pula belajar ke luar negara. Hasil daripada kita bersuhbah, berdampingan ini, maka sedikit pengalaman ini perlu dikongsikan sebagai panduan kepada muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ya, disebut dalam tafsir Al-Qayyim, fal insan min haitsu huwa 'arin an kulli khairin min al-'ilmi an-nafi' wal 'amali salih. Ya, manusia ni hakikatnya dia sunyi. Ya, asal 'arin ni tak ada berpakaian bertelanjang. 'Arin ni mana kosong daripada apa juga kebaikan. Kita tidak ada apa kebaikan, melainkan apabila manusia itu memiliki ilmu yang manfaat dan melakukan amal yang saleh. Itulah nilai, ya, hakikat manusia yang sebenar-benarnya apabila dia tadi itu memiliki ilmu yang manfaat dan amal yang saleh. Bukan hanya semata-mata ilmu yang manfaat, tetapi juga bersama dengan ilmu yang manfaat itu ialah membuahkan amal yang saleh dan akhlak budi pekerti yang baik dan indah dan cantik. Kalau ini dapat dihayati, subhanallah, ya, masyarakatnya, keluarganya, ya, rakyatnya, individunya, masing-masing, ya, memiliki ilmu yang manfaat dan mereka berusaha untuk beramal saleh dan dalam masa yang sama dihiasi pula
dengan akhlak yang mulia. Allah, alangkah indah dan cantiknya kepribadian seorang manusia itu. Apabila dihiasi dengan ilmu yang manfaat, amal yang saleh dan budi pekerti akhlak yang mulia. Masya Allah, Masya Allah. Maka itulah di antara tanda-tanda sebaik-baik manusia. Jadi hakikatnya kata Ibn Qayyim dalam tafsir dia mengatakan manusia ni kosong. Nothing lah. Orang putih kata nothing. We have kita tak ada apa pun. Kecuali bila kita ini memiliki ilmu yang manfaat, bila kita melaksanakan amal yang saleh dan berakhlak dengan akhlak yang mulia. Kalau boleh, kita bukan nak jadi orang yang saleh semata-mata. Kalau boleh, kita nak jadi orang yang muslih. Saleh dan muslih. Kita jadi orang yang baik dan dalam masa sama, kita usaha untuk membaikkan orang lain. Jadi kita dapat dua kelebihan. Kelebihan kita jadi orang yang baik dan kelebihan untuk kita memperbaiki orang lain. Paling-paling tidak pun, kita memperbaiki orang yang paling dekat dengan kita. Sudah tentulah di kalangan ahli keluarga kita dan teman-teman rapat kita. Jadi kata Al-Qayyim, dalam tafsir Qayyim mengatakan, manusia tu tak ada gapo. Manusia tak ada apa-apanya. Maka wa innamallahu subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yukammiluhu ataupun yukmiluhu bidzalik. Maka Allah lah yang menyempurnakan insan itu, manusia tu dengan apa? Dengan ilmu yang manfaat dan amal yang saleh. Jadi alangkah beruntungnya kita semua insya-Allah bila Allah sempurnakan kejadian insaniah insan kita tu. Bukan semata-mata indah dari sudut fizikal, kejadian bentukan manusia semata-mata, tapi Allah sempurnakan kejadian insaniah kita dengan apa? Bil ilmi nafi' wal amalis salih wal khuluqul karim wal akhlaqil karimah. Bila Allah sempurnakan kejadian manusia kita ni dengan ilmu yang manfaat, dengan amal yang salih, dengan akhlak yang budi pekerti yang indah, Masya Allah. Itulah dikatakan insan kamil, insan yang sempurna. Wa laisa lahu dzalika min nafsi, dan tidak adalah demikian mana ilmu yang manfaat, amal yang saleh, sehingga kan akhlak yang mulia itu min nafsi, daripada diri ini tidak. Tapi wa kullu ilmin wa amalin wa khairin fil insan famir rabbih, semuanya itu famir rabbih, daripada Allah Ta'ala, la min nafsi, bukan daripada diri manusia itu sendiri, tidak. Ini menurut dalam tafsir Al-Qayyim. Ilmu yang ada baik pada kita sikit sebanyak ni, yang kita boleh beramal salih sikit sebanyak ni, yang kita boleh berakhlak dengan akhlak mulia ini, yang kita boleh buat kebaikan ini, hakikatnya apa? Famir rabbih, pandang ini semua daripada Allah. Bila sebut begini, tuan-tuan muslimin dan muslimat, saya teringat satu ketika saya menadah kitab di hadapan guru mulia Sayyidil Habib Omar di Darul Mustafa. Di satu pagi, saya teringatlah pagi bila. Inilah ucapan yang pernah diucapkan oleh Sayyidil Habib Omar, sama sebagaimana yang disebut dalam tafsir Al-Qayyim. Apa kata Habib Omar? Kamu renunglah ke dalam diri kamu, pandang betapa begitu banyak nikmat dan rezeki yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Rezeki zahir, rezeki batin, rezeki ilmu, rezeki amal yang saleh, rezeki akhlak yang mulia, rezeki keluarga yang bahagia, anak-anak yang saleh, salihah. Allah, macam-macam rezeki yang Allah Ta'ala. Rezeki Allah Ta'ala izinkan kita dapat berdampingan dengan orang yang baik-baik. Ini rezeki. Bukan rezeki itu lihat pada mata benda, harta benda, keuangan semata, tidak. Itu juga rezeki, tapi rezeki itu dengan makna yang luas. Hati kita lapang, tenang. Ada sifat qanaah. Memadai dengan apa yang ada. Rasa syukur sangat, alhamdulillah. Maka ini semua ni pandang apa? Pandang daripada hadza kulluhu minka ya rab laisa minni. Ingat lagi di kata-kata Habib Omar.
Sayyidil Habib Umar hafizahullah. Ya, sebut dalam, katakan pada diri kita yang kita dikelilingi dengan segala nikmat ni, hadza kulluhu minka ya Rabb. Ya Allah, semua ini ya Allah adalah daripada Engkau jua. Laisa minni, la minni, bukan daripada aku wahai Tuhan, tidak. Bukan daripada kita. Hakikat ini semua daripada Allah. Benarlah sebagaimana yang disebut dalam kitab ini oleh Al-Qayyim. Wa kullu ilmin wa amalin wa khairin fihi famin rabbih. Tiap-tiap ilmu yang ada sikit sebanyak pada kita, tiap-tiap amal salih yang kita buat, qiyamul lail, zikir, wirid, sembahyang sebagainya, wa khairin, dan apa juga kebaikan kita, bersedekah, tolong orang susah sebagainya, fihi fil insan, pada manusia itu, famin rabbih ay fahuwa, maka semua itu adalah hakikatnya min rabbih, daripada Allah. Kalau tidak dengan pertolongan Allah, kalau tidak dengan bantuan Allah, boleh kita nak ada ilmu? Tak boleh. Boleh kita ada kepahaman? Tak ada kepahaman. Ngajilah dengan guru siapa sekalipun, tapi kalau Allah tak beri faham, kita boleh faham? Tak boleh faham. Subhanallah. Ya, sebab itu di awal-awal tadi, di muqaddimah tadi, saya baca satu ayat, sepotong ayat Quran. Mana? Surah Al-Baqarah ayat 32. Sila tulis. Surah Al-Baqarah ayat 32. Jadi kalau anak-anak kita nak latih bercakap, anak-anak kita nak beri tazkirah, jangan lupa di awal-awal ucapan tazkirah anak kita tu, kita sendiri yang nak berucap ni, sebut ayat ini. Ya, sebagai tanda iltija, ya, sebagai tanda pergantungan harap kita dengan Allah. Apa dia? Dalam surah Al-Baqarah ayat 32 tersebut, Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Surah Al-Baqarah ayat 32. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Maha suci Engkau ya Allah. La ilma lana. Kami tak ada apa pun. Kami tak ada ilmu. Satu pun tak ada ilmu. Sikit pun tak ada ilmu. Hakikat kita ni jahil sejahil-jahilnya. Kita tak ada ilmu. La ilma lana. Kami tidak ada apa pun ilmu ya Allah. Illa kecuali ma'allam tanah. Sebanyak mana apa yang Engkau ajarkan kepada kami. Itu je. Dan kita ni pula ditambah pula dengan sifat pelupa. Kita tak ada apa pun. Ya. Hakikatnya kita semua ni adalah jahil. Hanya Allah saja yang bersifat dengan ilmu. Ya. Adapun kita ni diperilmukan oleh Allah sekadar dan setakat mana yang diizinkan oleh Allah. Itu sahaja. Jadi dengan apa yang disebut oleh ayat Quran ini, dengan apa yang telah disebut oleh Al-Qayyim dalam satu sekali, membuatkan kita insya-Allah akan rasa tawaduk, rasa degadah diri. Kita sedar, kita insaf. Janganlah kita nak berbangga-bangga. Ya, aku ilmu banyak. Ya, jangan. Jangan kita berbangga dengan ilmu, jangan. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Maha suci Engkau ya Allah, aku tak ada apa pun. Ya, aku ni jahil sejahil-jahilnya, tak ada pengetahuan apa pun kecuali illa ma 'allamtana, setakat mana yang Kau ajar kepada kami wahai Tuhan kami, innaka antal alimul hakim, sesungguhnya Engkau lah ya Allah alim, Engkau jualah yang bersifat dengan sifat ilmu, lagi pula hakim. Allah Engkau lah juga yang bersifat dengan hakim, yang bijaksana jalla jalaluh. Ya. Yang bijak Allah, ya. Yang cerdik, yang pandai Allah, yang tahu Allah. Kita tidak tahu, kita tidak cerdik, kita bodoh, kita tak pandai dan seumpama. Jadi benarlah ya kata Al-Qayyim, ya, bahawasanya seluruh ilmu yang ada pada kita, amal soleh yang ada sikit banyak kita, malah akhlak yang kita miliki, malah kebaikan yang ada pada kita, famir rabbi, semuanya itu adalah daripada Allah. La min nafsi, bukan daripada diri manusia itu semata-mata, tidak. Ini hakikat yang perlu kita sedari. Baik. Dalam Ibnu Katsir pula, dalam tafsir Ibnu Katsir,
ada menyebutkan fa'alal ulama. Ya, sebab bila bicara tentang ilmu yang manfaat, daripada mana kita dapat ilmu manfaat kalau tidak daripada ulama? Ya. Daripada mana kita nak dapatkan ilmu yang manfaat kalau tidak daripada ulama? Dan ulama tu dia ada dua. Ada ulama dunia, ada ulama akhirah. Kalau betul-betul kita nak dapatkan ilmu yang manfaat, kena cari ulama akhirah. Jangan sebarang-barangan kita nak belajar, nak menuntut ilmu ni, kena lihat dulu siapa guru yang kita nak guru dan kita nak belajar. Ya, saya ulang sekali lagi, sering saya sebut, kalau nak cari di akhir zaman ni, kalau boleh ya, carilah guru yang dia ni, guru yang kita nak jadikan sebagai guru yang dapat memahami ya 3 perkara asas ilmu ini. Ya, iaitulah iman, Islam dan ihsan. Kalaupun dia tidak mendalam, tapi dia memahami dengan baik perkara-perkara asas dalam 3 perkara ini. Apa dia? Iman, Islam dan ihsan. Tauhid, fiqh dan tasawuf. Apa lagi? Ya, aqidah, syariah dan akhlak. Dan terakhir, ya, syariat, tarikat dan hakikat. Bila seseorang guru tu ada memahami 3 perkara asal dengan baik, maka insya-Allah kalau kita bersimpuh, berlutut di hadapan dia, kalau kita mengaji dengan dia, insya-Allah kita akan dapat ilmu yang manfaat. Ya, carilah guru di akhir zaman yang dia tadi tu menguasai dengan baik, walaupun secara tak mendalam, tapi dia menguasai dengan baik 3 asas ini. Iman, Islam dan ihsan. Saya sebut sekali lagi. Tak apa saya ulang. Iman, Islam dan ihsan. Tauhid, fiqh dan tasawuf. Aqidah, syariah dan akhlak. Dan yang keempat iaitulah syariat, tarikat dan hakikat. Kalau ini ada pada seorang guru tu, maka insya-Allah barulah sempurna pembelajaran kita. Barulah insya-Allah kita akan memperoleh ilmu yang manfaat. Ya, bukan guru sebarang guru. Ataupun dengan kata lain, carilah guru di akhir zaman ni sebagai panduan untuk semua muslimin dan muslimat. Carilah guru yang dia ni antara lain ciri utamanya apa dia guru ni? Itulah guru yang dia tadi tu sebagai al-warith al-muhammadiyu. Dia adalah pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang walaupun dia bukan ahli bait sekalipun, asalkan dia ni merupakan pewaris Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini guru yang kita nak jadikan dia sebagai guru. Apa yang diwarisi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Mewarisi ilmunya Nabi, mewarisi amalnya Nabi, mewarisi akhlaknya Nabi dan mewarisi rohaninya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada ciri yang ini, insya-Allah seseorang yang belajar dengan dia akan memperoleh ilmu yang manfaat. Ya, itu panduan yang bagi saya jelas. Ya, tolong hadam betul-betul. Ya, pesan pada anak-anak kita, pesan kepada orang yang terdekat dengan kita. Kalau nak cari guru, inilah cirinya yang utama di akhir zaman ini. Ya. Sebab tok guru pun macam-macam tuan-tuan, kata Allah dalam Tuan Guru Jashim. Ya, ada tok guru sungguh. Ada tok guru tok garu. Ada tok guru tok guri, ada tok guru tok gurau. Ya. Jadi macam-macam tuan guru. Jadi kena cari tok guru yang tok guru sungguh. Ya, cari tok guru sungguh. Barulah kita akan memperoleh ilmu yang manfaat. Baik. Terakhir, ya dah 20 minit ini. Dalam tafsir Ibn Katsir kata, fa'alal ulama ay yabdhulu ma bi aydihim min al-ilmi an-nafi' ad-dali 'ala al-'amal as-salih. Ya, menjadi kewajipan para ulama supaya ya dengan seluruh tenaga masa dia untuk dia menyampaikan kepada manusia ilmu yang manfaat ini. Ilmu manfaat yang menunjuk, yang membawa kepada membuahkan amal yang salih dan akhlak yang mulia. Ini tanggungjawab para ulama. Masya Allah, Ustaz Muhammad Saleh. Ahlan wa sahlan wa marhaban Ustaz. Masya Allah. Ya. Barakallahu fikum, Ustaz Muhammad Saleh.
Ya, fa'alal ulama ay yabdhulu ma biaidihim. Ya, menjadi kewajipan ke atas para ulama, ya, menggunakan seluruh tenaga dia, fikiran, masa dia sebagaimana untuk membimbing manusia ni agar manusia memperoleh ilmu yang manfaat. Ilmu manfaat mana? Ilmu yang bermanfaat, yang boleh yang membuahkan amal yang salih dan akhlak yang mulia. Sebab itulah, minta maaf saya cakap, ya, Ustaz Muhammad Saleh mungkin boleh bagi, Ustaz Muhammad Saleh, ya, mungkin boleh bagi pandangan juga, insya-Allah. Sebab itulah dalam pemerhatian saya lah, my observation. Cakap putih sikit begini, betul tidak, wallahualam, hantamnya lah, ya. My observation, ya, daripada pemerhatian saya, ya, adalah menjadi suatu kekurangan, ya, menjadi suatu yang agak sedikit malang. Bukan sedikit, nak kata banyak pun boleh juga. Bagaimana? Apabila asatizah yang mengajar di masjid surau, di pejabat di mana, mereka mengajar tapi tak membawa manusia untuk beramal saleh dan berakhlak yang mulia. Hanya semata-mata berilmu saja. Bagi saya, itu adalah merupakan satu kekurangan yang perlu diambil perhatian oleh para asatizah semua. Jangan kita hanya, ya, menyeronokkan hati orang mendengar kita berucap dengan kata-kata ayat Quran, hadis, dengan cerita-cerita sirah semata-mata, tidak mencukupi. Tapi kita sebagai asatizah kena fikir bagaimana untuk kita nak paut hati-hati manusia. Macam mana kita nak supaya hati manusia terbuka pintu hatinya untuk beramal saleh, untuk nak ingat kepada Allah. Seterusnya, bagaimana untuk dia berakhlak dengan akhlak yang mulia. Dengan kata lain, bagaimana kita nak tanamkan dalam hati manusia ni ada rasa cinta kepada Allah dan Rasul, dan cinta kepada sesama insan, sesama makhluk Allah. Ini dia peranan ulama. Sebab itulah saya ingatkan, kalau kita hadir dalam mana-mana majlis ilmu, para asatizah ilmu, majlis ustaz ke siapa, syekh, guru sekalipun, tapi kalau di dalamnya, ya, mengandungi, ya, kata-kata yang kurang enak, berlakunya umpatan sana sini, mengata dan sebagainya, maka sebaik-baiknya kita tidak perlu hadirlah. Ya. Kita datang dalam majlis ilmu ni nak mengharapkan apa? Kita ni jiwa kita bermasalah, hati kita ada penyakit. Kita datang dalam majlis ilmu mengharapkan sebagai penawar. Tetapi kalau kita salah dalam memilih guru, ya, bukan kita datang ke dalam majlis ilmu dapat penawarnya, penyembuhnya, kita akan dapat racun pula. Ya, kita akan dapat apa? Dapat racun pula. Dia bertukar daripada penawar akan jadi racun. Jadi berhati-hati. Carilah guru-guru yang dia tadi itu menanamkan rasa cinta, ya, mahabbah kita pada Allah dan Rasul, malah cinta kasih kita pada sesama insan, malah cinta kasih kita kepada sesama makhluk. Subhanallah. Ya, inilah peranan ulama. Fa'alal ulama ay yabdhulu ma biaidihim minal ilmi nafi' adal alal amal salih. Jadi saya nak sentuh sangat tadinya ialah para asatizah, ya, tidak cukup dengan hanya kita berkongsi ilmu semata-mata, tapi fikirkan bagaimana, ya, supaya manusia yang mendengar pengajaran kita, untuk kita ajak mereka supaya sama-sama beramal ibadah, berakhlak mulia, dan hati yang, lidah dan hati yang sentiasa dapat berzikir, ingat kepada Allah. Sebab itulah antara lain matlamat ilmu. Kerana itulah antara lain dipanggil faedah ilmu yang benar. Ya, sebagaimana dalam siri-siri yang lepas saya pernah sebut apa dia? Tanda orang yang memiliki ilmu yang benar, yang diambil daripada guru yang benar, ataupun tanda orang yang betul-betul berjiwa tauhid, apa dia? Saya dah sebut awal-awal dulu. Yang pertama ialah dia membiasakan lidah dan hatinya, dibiasa-biasakan dengan memperbanyakkan berzikrullah, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan zikrullah yang banyak, zikir yang banyak, selawat sebagainya itu, mudah-mudahan hati kita dipenuhi dengan cahaya ihsani, cahaya cinta, ya, cahaya kasih Nabi, dan cahaya cinta ilahi. Jadi itulah sedikit perkongsian saya pada pagi ini, ya, yang tak seberapanya. Mudah-mudahan menjadi panduan baik kepada di kalangan kita orang awam
maupun di kalangan asatizah, supaya kita manfaatkan ya dengan ilmu yang telah Allah anugerahkan ini untuk membawa manusia, membimbing manusia, bukan hanya sekadar berilmu, tapi bagaimana dapat beramal, ya, dapat berakhlak dengan akhlak yang mulia, sehingga mereka sehingga mereka tadi itu benar-benar ya menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang beramal saleh, yang mempunyai hubungan dengan Allah yang kuat, yang mempunyai hubungan sesama insan manusia yang baik, hablum minallah dan hablum minan nas. Jadi wallahu alam, mohon maaf daripada semua ada kata salah dan silapnya. Mudah-mudahan insya-Allah ya ada kebaikannya kepada kita bersama. Harap dapat dikongsi-kongsikan, mudah-mudahan menjadi asbab orang lain mendapat hidayah dan dapat petunjuk. Wallahu alam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum.